Mutlak ni ialah air yang tidak dikait dengan nama lain. Secara asli, asal aslinya. Dan dia boleh, dia suci, dia itu sendiri suci dan boleh menyucikan. Mana boleh buat ambil wudu, boleh buat mandi wajib. Ya, kita pada dulu pada kuliah Kuala Lumpur, air yang boleh menyuci ini bagi salafi ada dua jenis. Pertama boleh menyuci, boleh buat suci, boleh menyucikan najis, boleh menyucikan, boleh buat mandi, boleh buat hadap, boleh ambil wudu. Yang keduanya, air itu suci tapi tidak boleh buat mandi wajib, tidak boleh buat ambil tayamum, ambil wudu. Tapi untuk nyuci najis boleh. Itulah Hanafi kata air musta'mal. Air musta'mal boleh buat cuci najis. Tapi nak ambil wudu tak boleh. Nak buat mandi wajib pun tak boleh. Jadi air mutlak ni ittifak ulama. Semua ulama, semua mazhab mengatakan air mutlak boleh. Itulah air yang turun daripada langit ataupun keluar daripada bumi. Itu dua jenis. Air yang turun dari langit ataupun air yang keluar daripada bumi. Selama dia tidak berubah. Salah satu daripada tiga perubahan. Rasa, bau dan warna. Air ini kita kata dua jenis. Adalah kalau kita ngaji dulu, air ini air telaga, air mata air sungai, air laut, air embun, air salji. Ini kita panggil air mutlak. Selama dia tidak campur benda-benda yang boleh mengubahkan rasa dia, bau dia dan warna dia. Tapi dalam hal air mutlak ni, kita Syafi'i luas sikit banding dengan Hanafi. Kita Syafi'i, kalau air itu dia beku, kita air lauk dia jadi beku, air biasa jadi beku, apa dalam bentuk apa pun dia bersih. Tapi Hanafi, Hanafi kalau air masih air laut umpamanya, dia bertukar jadi garam kerana sejuk. Kerana sejuk kalau kerana apa kita boleh beti ke air laut beku jadi garam ataupun apa sajalah. Maka Imam Hanafi kata air ni sebelum daripada dia beku, belum jadi garam, boleh digunakan untuk mandi, untuk ambil wudu. Tapi kalau dia jadi beku, dia tak boleh. Tidak boleh buat mengangkat hadas dan tidak boleh menghilangkan hadas dan najis. Beku lah. Kita tak apa, dia tak boleh. Kemudian air yang bersih tadi,
dia ada dikaitkan dengan perkara. Pertama, kalau dia berubah. Kalau tak berubah, tak apa. Kalau dia berubah, air yang bersih tadi berubah. Berubah dia ada dua. Berubah yang berkesan, berubah yang tidak berkesan. Pertama, berubah yang tidak berkesan tentang kesuciannya, kebersihannya. Jadi ulama semua ittifaq, tiap benda yang tidak berubah airnya, maka boleh kekal dia sebagai air mutlak. Maksudnya dia tidak boleh, tidak menarik, tidak menghapuskan sifat asalnya. Tapi kalau berubah, tengok, kalau berubah tu, berubah dengan benda yang suci ataupun dengan apa perkara, benda kotor ke, itu lain. Itulah. Kita, kalau berubah tu, berubah dengan kerana lama, dia duduk dalam payan, dalam tempayan ke, dalam apa-apa, dia berubah. Berubah tu kerana lama. Kalau kita bahaya dan payah, mungkin lama nak berubah. Ataupun dalam kolah. Dalam kolah, lama. Naik lumuk. Naik lumuk. Ijah jadi ijah. Kalau ni, tak ada apa. Kerana lama saja. Kerana lama. Dia berubah kerana lama. Tidak masuk bahaya. Bahaya kotor. Bahaya najis. Ini tak apa. Hamba pun lah pergi ke Taj Mahal. Problem pergi Taj Mahal, waktu zuhur di Taj Mahal nak semayang. Tanya orang mana tempat ambil air semayang. Dia tunjuk kolah, kolah besar. Kolah dia tu besar. Besar pada tempat kita lagi. Jadi hamba pergi tengok Ijah itu kerana belum, bukan kerana air itu kotor, belum. Jadi kamu nak ambil semaya pusat gamuk . Tapi oleh kerana air itu bersih, kamu ambil semaya yang wajib . Kalau nak, kau muduk lah so. Tak gamuk, kamu pun muduk kerana ijah sangat . Jadi air banyak sana, dia lama duduk itu mendak itu dia jadi lumuk, tumbuh lumuk sekeliling bawah. Jadi yang ambil saya wajib ialah masuk muka, tangan, sapu kepala, kaki. Tapi kaki itu kita pakai celup lakor, kaki cuci. Kalau orang pakai kasut, nak masuk kasut, ini pecah kasut, dia pakai celup lah. Kerana kolah dia tu rendah, jadi dia gali, tak apa boleh, dia korek. Begitu juga tidak mudarat, tidak jadi apa ni, tidak mudarat, air itu masih air yang bersih, air mutlak, dengan sebab dia berubah itu dengan tanah yang suci, misalnya air sungai musim banjir . Dia kelodok tanah tu, tanah suci. Kalau haji sikit-sikit yang ada kan, banyak suci, maka itu dianggap bersih. Walaupun dia keruh kelodok, tapi jangan kelodok jauh lah. Kalau pekat air tu jadi pekat dah, tu tak boleh.